yang mustahak. Kalau tak, sekolah mestilah sekolah yang riang dan girang. Bukan sekolah yang tegang dan selalu kena serang sama ada masalah buli atau... Eh, saya sebut dia dah bangun. Ya. Masalah rogol. Nak tanya? Apa? Ya, mohon mencelah uh, Indra Mukota sebab sebut nama. Uh, tadi Indra Mukota sebut sekolah kena riang, girang. Patutnya itulah yang berlaku kepada anak-anak kita bila dia pergi sekolah. Dia kena rasa sekolah tu tempat yang menyeronokkan. Tempat yang selamat. Saya rasa hari ini menjadi kebimbangan semua pihak. Sama ada sebelah sini ke sebelah sana ke orang ada parti ke tak ada parti ke. Keselamatan di sekolah. Kita nak sekolah kita ni rasa selamat dan dilihat selamat. Apa pandangan Indah Mahkota? Kalaulah kita cadangkan kepada kerajaan supaya segera untuk menggubal ataupun membentangkan dasar sekolah selamat. Karena hari ini keadaan itu sangat meruncing. Yang kedua juga Kementerian Pendidikan ini wajar untuk menangani sesuatu krisis itu dengan lebih teratur. Membina naratif-naratif yang betul supaya tak timbul kegusaran awam. Apa pandangan indera Mahkota? Kalau Kementerian Pendidikan tak boleh buat benda ini, saya cadang Menteri Pendidikan itu ditukar pada orang lain lebih kompeten. Apa pandangan? Saya, Tuan Yang Dipertua, minta masukkan uh pencelahan itu dalam ucapan saya termasuk ayat yang akhir sekali. Tuan yang dipertua, dalam ucapan bajet yang lalu, Perdana Menteri mengumumkan sebanyak RM115 juta untuk latihan persediaan guru-guru berkaitan kurikulum persekolahan 2027 dan STEM. Masalahnya kurikulum persekolahan 2027 ini masih belum diketahui oleh khalayak. Apa yang saya faham ialah kurikulum 2027 ini diperlukan kerana kitaran kurikulum yang sedia ada telah selesai. Saya difahamkan ia mengandungi antara lain perubahan dasar, kerangka tahap-tahap fokus bagi setiap tahap mata-mata pelajaran dan pentaksiran dan akan dimulakan di peringkat prasekolah pada tahun depan dan sepenuhnya yakni sehingga tingkatan 5 pada tahun 2032. Dalam konteks ini, Perikatan Nasional melalui cadangan reformasi pendidikan yang kami siapkan pada tahun 2024 juga telah menyarankan beberapa perkara tentang pembaikan kurikulum. Matlamatnya tuan yang dipertua ialah untuk melahirkan insan yang baik, good man dan bukan sekadar pekerja baik, good worker. Ia adalah persoalan membina dan membangun karakter yakni dari segi adab, ilmu dan kemahiran. Pelajar-pelajar kita harus boleh berdaya saing di peringkat global. Contohnya dalam ranking Pisa ranking Pisa yang terakhir yang menunjukkan kita kalah dengan Vietnam dan itu merisaukan. Pelajar kita apabila berada di universiti sama ada dalam atau luar negara harus boleh bersaing dengan pelajar dari negara lain dan apabila menjadi graduan sama ada bekerja dalam negara atau di luar negara harus boleh bersaing dengan graduan-graduan yang lain. Dari segi kurikulum design bagi kami kemuncak kurikulum design itu ialah untuk melahirkan manusia yang saya katakan insan baik tadi yang ada modelnya bagi orang Islam modelnya tentulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masalahnya ialah kita belum lihat apa sebenarnya kurikulum persekolahan 2027 dan yang merisaukan lagi ialah kerana kedua-dua kementerian yakni KPM dan KPT masing-masing ada pelan pendidikan kebangsaan masing-masing. Kalau Perikatan Nasional, saya ulang apa yang saya sebut dulu, tak kira ada satu atau dua kementerian, kami akan ada hanya satu pelan pendidikan kebangsaan. Kemudian kerangka ke kurikulum. Kita ada pertembungan antara sebagai contohnya pendekatan pendidikan tradisional, yang dipelopori contohnya oleh Hutch dan uh, pendekatan progresif yang dipelopori contohnya oleh Ken Robinson. Saya sangat berharap kurikulum persekolahan 2027 akan bergerak ke arah yang lebih progresif. Sebabnya kita ingin memperkukuhkan kurikulum pendidikan supaya menumpu kepada perkara-perkara yang benar-benar fundamental. Contoh perkembangan diri yang bersepadu bertanggungjawab amanah budaya ilmu soal meningkatkan prestasi pelajar contohnya dari segi literasi dan numerasi kemahiran berfikir kemahiran berkomunikasi kemahiran bersosialisasi nilai estetika soal bagaimana memotivasi high achievers atau mereka yang mempunyai bakat luar biasa juga menangani under achievers ataupun late bloomers dan menghapuskan keciciran serta menyusun semula nisbah stem dan sebagainya. Juga untuk kita meningkatkan pendidikan teknologi digital, bukan sekadar digital tetapi pendidikan digital yang manusiawi, iaitu ada keseimbangan antara menguasai dan mendepani teknologi terkini sambil menangani atau mengelakkan isu-isu kemanusiaan akibat daripadanya. Juga untuk melahirkan pelajar yang memiliki pandangan sarwa atau world view yang harmoni dan global. Yaitu soal perpaduan dalam negara dan pengantara bangsaan iaitu kita kita mampu menjadi warga dunia yang berdaya saing. Soal memperkasa tulisan jawi dan soal memperkasa kurikulum sama ada sukan, seni budaya, debat, teknologi dan keusahawanan. Kemudian dari segi tahap-tahap dan fokus setiap tahap yang saya faham kita ada tahap prasekolah, kemudian sekolah kebangsaan, kemudian sekolah menengah. Mesti jelas objektifnya dan apa mata pelajaran bagi setiap tahap. Saya harap kita akan mengurangkan jumlah mata pelajaran sebab sekarang ini banyak sangat mata pelajaran. Saya harap kita juga kurangkan kandungan mata pelajaran. Masa anak saya dah jam 4, tahun 4, dia kena belajar inference. Dia tanya saya, saya tak tahu. Dia tanya isteri saya, si saya tak tahu. Terpaksa tanya rakan isteri saya yang pensyarah di Universiti Melayu dan dia tanya saya, anak kamu tu tingkatan berapa? Saya kata dia baru tahun 4, tapi dah belajar inference yang sepatutnya orang belajar di sekolah menengah. Almarhum ayahanda kepada Menteri Pendidikan, Ustaz Siddiq Fadil, pernah komplain satu ketika dulu. Pengatauan agama Islam, macam-macam benda nak dimasukkan, memang kena belajar bab zakat, tapi tak payahlah seorang anak, -anak kita menghafal macam mana nak bayar zakat unta. Kena tahu zakat, tapi tak perlulah hafal zakat unta. Itu maksud dia. Saya harap kita kurangkan homework untuk anak-anak kita yang mustahak. Kalau tak, sekolah mestilah sekolah yang riang dan girang. Bukan sekolah yang tegang dan selalu kena serang sama ada masalah buli atau... Eh, saya sebut dia dah bangun. Ya. Masalah rogol. Nak tanya? Apa? Ya, mohon mencelah Ini uh, Indra Mukota sebab sebut nama. Uh, tadi Indra Mukota sebut sekolah kena riang, girang. Patutnya itulah yang berlaku kepada anak-anak kita bila dia pergi sekolah. Dia kena rasa sekolah tu tempat yang menyeronokkan. Tempat yang selamat. Saya rasa hari ini menjadi kebimbangan semua pihak. Sama ada sebelah sini ke sebelah sana ke orang ada parti ke tak ada parti ke. Keselamatan di sekolah. Kita nak sekolah kita ni rasa selamat dan dilihat selamat. Apa pandangan Indah Mahkota? Kalaulah kita cadangkan kepada kerajaan supaya segera untuk menggubal ataupun membentangkan dasar sekolah selamat. Karena hari ini keadaan itu sangat meruncing. Yang kedua juga Kementerian Pendidikan ini wajar untuk menangani sesuatu krisis itu dengan lebih teratur. Membina naratif-naratif yang betul supaya tak timbul kegusaran awam. Apa pandangan Indra Mahkota? Kalau Kementerian Pendidikan tak boleh buat benda ini, saya cadang Menteri Pendidikan itu ditukar pada orang yang lebih kompeten. Apa pandangan? Saya, Tuan Yang Dipertua, minta masukkan uh, Pencelahan itu dalam ucapan saya termasuk ayat yang akhir sekali. Kerana isu Zara, kita ada isu pelajar uh, pengawal keselamatan wanita dengan teman lelakinya mencabul pelajar uh, perempuan umur 9 tahun di tandas sekolah. Yang terbaru pelajar perempuan tingkatan empat maut ditikam pagi tadi di sebuah sekolah. Dan na'uzubillah mudah-mudahan... Uh, ada closure dan tidak ada lagi isu-isu sedemikian rupa. Bab co-curriculum. Saya harap kita akan beri pemberatan yang lebih, weightage yang lebih kepada co-curriculum dalam kurikulum baru nanti. Dan co-curriculum ini ada penilaian sebenar, bukan hanya isi tempat kosong. Bukan hanya kehadiran. Semasa saya timbalan menteri KPT dulu, kita memulakan pengeluaran sijil ada kiraan betul tentang markah kurikulum apabila seseorang itu bergadua apa ni menjadi graduan. Jadi kena tingkatkan peratus kurikulum untuk UPU daripada 10% kepada 30% itu cadangan saya sejak daripada dulu lagi dan harus lebih terbuka untuk peranan ibu bapa alumni CSO tempatan membantu sekolah sebab kita tak nak pula kita tingkatkan pemberatan kurikulum cikgu yang letih. Sedangkan kita ada ramai orang yang sanggup dan bersedia untuk memberi kerjasama secara sukarela kepada sekolah. Sebab itu, bila timbul selepas ini ialah pentaksiran. Pentaksiran pada saya bukan hanya akademik, tetapi kena ambil kira yang kurikulum tadi yang saya kata harus ada sijil khusus. Dan uh, nah di sinilah saya nak ambil kesempatan untuk mengulangi pandangan jawatan kuasa yang saya penusikan untuk batalkan saja PLKN itu. Segala program itu sebenarnya boleh dibuat di sekolah, di bawah kurikulum, boleh buat di universiti, di bawah kurikulum. Dan kalau ada peruntukan yang sudah diluluskan yang PMX sebut dalam bajet 2026, salurkan kepada KPM, salurkan kepada KPT, salurkan kepada Kementerian Belia dan Sukan. KBS banyak buat program yang berkaitan dengan kurikulum, duit tak cukup, betul tak Yang Berhormat? Setuju eh? Terima kasih. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan ahli-ahli yang berhormat saya merasakan bahawa kurikulum baru 2027 apabila dilaksanakan harus merombak sistem bukan bermakna overhaul sampai hilang langsung yang sedia ada tetapi penambahbaikan yang agak radikal supaya kesepaduan dari segi adab ilmu dan kemahiran boleh dilahirkan dengan makna yang sesungguhnya. Sebab itu juga saya ingin mencadangkan supaya cukai-cukai baru diberikan. Pelepasan cukai pendapatan untuk ibu bapa yang anaknya terlibat secara serius dalam kurikulum. Belanja untuk beli kasut sukan, peralatan sukan, makanan tambahan. Ada masanya memerlukan jurulatih yang profesional, fee untuk pertandingan dan sebagainya. Begitu juga saya mengulangi cadangan supaya ada insentif cukai kepada alumni. Tuan Dipetua, er uh, Datuk Bandar boleh saya mencelah? Silalah. Sikit. Erm, um, berkenaan kan kurikulum uh, baru persekolahan 2027. Saya cuma risau dari segi persediaan uh, Kementerian Pendidikan Malaysia. Terutama sekali dari segi persediaan guru-guru dalam menggarap uh, uh, untuk uh, mereka bersedia untuk mengajar ataupun uh, uh, aplikasi kurikulum 2027 kita nak tanya KPM um, yang merobak segi jawatan kuasa itu adakah uh, persediaan guru sebab nak nak ap, apa tu nak mulakan 2027 tahun depan dah 2026 apakah persediaan guru dalam menghadapi uh, uh, kurikulum baru ni sebab kalau gurunya tak disediakan dan kita ada pendekatan baru saya dengarlah katanya ada pendekatan baru ada perubahan dasar dalam uh, kurikulum baru namanya 2027 tapi difahamkan untuk prasekolah mula tahun depan dah jadi berapa bulan je lagi untuk disediakan jadi ini sesuatu perkara tuan yang di Ketua yang sangat merisaukan saya harap khususnya Kementerian Pendidikan berikan uh, tumpuan paling utama kepengurusan ASEAN. Kita berbelanja besar dan saya harus memberi uh, tahniah kepada kerajaan Malaysia kerana setakat hari ini kita berjaya menjadi pengerusi ASEAN yang begitu baik. Termasuk dalam kes Myanmar melantik seorang special envoy sepenuh masa. Kemudian menteri luar sendiri, saya tahu, cuma saya risau dan tertanya-tanya kenapa dia tidak umum sendiri yang dia ada engagement dengan NUG, dengan NUCC, dengan EROs dan people stakeholder tetapi sebaliknya melawat NEPIDO pada 9 Oktober yang lalu dan ada satu dua statement beliau yang merisaukan sebab itu Subang dan beberapa orang ahli parlimen termasuk saya membuat kenyataan akhbar minta clarification dan banyak aktivis yang buat kenyataan yang sama yang bertanya tentang apa sebenarnya pendirian Malaysia dan atau ASEAN khusus berkaitan sham election pilihan raya palsu yang ingin dilaksanakan oleh junta pada bulan Disember yang akan datang. Pada hari ini saya bersama Kun Kasit Piromia bekas menteri luar Thailand dan Lila Delima, bekas uh, Secretary of Department of Justice of the Philippines, dan tiga orang former UN experts on Myanmar. Dan kami adalah founding members untuk the Special Advisory Council for Myanmar. Ini termasuk Mazuki Darusman, Yang Hili dan Chris Sidoti membuat kenyataan. Dan izinkan saya untuk membaca petikan daripada kenyataan tersebut dalam bahasa Inggeris. ASEAN must use its upcoming 47 summit this month to fully reject the junta's planned Sham election and to launch a complete strategic reset on Myanmar. ASEAN should make it absolutely clear that it opposes the junta's Sham election, that it will not have any involvement in it, and that it will reject the outcome. The ASEAN must use its 47 summit to launch a new strategy on Myanmar with a clear end game that is a democratic durable and inclusive approach as envisioned by the people. Tuan Yang Dipertua, the people are winning. The junta is losing. Even if the people are losing, it is our moral responsibility to help the people in order for them to win. Oleh yang demikian, saya sangat berharap Malaysia dan ASEAN ada banyak lagi yang kami harapkan tetapi yang paling dekat tolak pilihan raya palsu yang cuba dilaksanakan oleh junta. Terima kasih tuan yang Dibetul. Terima kasih yang berhormat Infra